suasana jalan masuk ke PRT Teruk Kalong, pendungan kenderaan daripada simpang utama ke perumahan, kerana kawasan perumahan banjir. Penduduk meletakkan kenderaan di sepanjang jalan masuk ke kawasan perumahan. Dalam rumah penduduk ini kawasan perumahan PRT Teruk Kalong, saya rasa dalam rumah pun sudah masuk air. Malam pada 18 hari bulan 12, kawasan ini still masih tak dinaiki air, tapi sekarang sudah penuh. Kawasan perumahan ni pun sama, dinaiki air. Penduduk di sini sudah dipindahkan di Sekolah Kebangsaan Teruk Kalong.
Pusat Pemindahan Banjir PRT Teluk Kalong, Sekolah Kebangsaan Teluk Kalong.